Oh, tu sebelah laser tu. Oh. Tak ada tekan-tekan dah. Wow. Yeah, power. Wow. Bella, wow. Amazing. Wow. Amazing tuan-tuan dan puan-puan. Oppo Reno 8Z. Wow, ini dia. Tak perlu dah kita nak on stabilizer kamera dia video. Wow, amazing. Wow, ini dia jijah tuan-tuan dan puan-puan. Video pertama menggunakan Oppo Reno 8Z. Ha, kita zoom, try zoom. Wow. Oh, yo, kita zoom 6 kali. Wow. Wow. 6 kali zoom tuan-tuan dan puan-puan. Ha, yo. 6 kali ya. Wow, boleh lah. Lepas tu kita unzoom lagi. Ha, boleh lah. Oh, dia dah ada stabilizer. Ha. Okey, okey, faham, faham. Boleh lah. Ini dia Oppo Reno Z. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Baru unboxing. Labu, labu. Ha, labu.